Hai korang, hari ini saya nak tunjuk cara nak buat mulut bag ya. Saya guna jarum size 6. Lepas tu, okay, kita mulakan dari sini dulu ya. Dari tepi. Kita buat slip knot dulu dekat sini. Oke okay, kita start dari sisi. Oke okay, caranya macam ini korang, Sebab uh, roll roll by roll dia sangat rapat ya. Kalau kita nak buat roll by roll satu dua tiga empat contohnya empat roll. Kalau kita empat dia terlalu rapat. Jadi kita try nak buat empat roll jadi tiga slip stitch. Oke okay. sini. Saya start dari sini ya untuk roll empat roll yang pertama. Oke okay. sini atas belah atas lepas tu kita masuk di sini lorong saya cakap lorong loh. Oke okay. oke okay, lepas tu kita pergi di belah atas juga ke sini ya lepas lorong ini kita skip kita terus ke sini oke okay, kita ketatkan sedikit tarik pastu lorong Lepas tu, ini belah atas Oke, okay, dah komplit untuk 4 roll Oke, empat roll okay, berikutnya lagi Oke, okay, sini Oke, okay, ini kita skip Harap korang paham lah ya Apa yang saya nak maksudkan Oke, okay, lepas lorong Oke, okay, atas Macam tu seterusnya korang. Ini hasilnya korang. Saya dah buat satu roll. Okey. Satu roll slip stitch. Okey, ini dah. Kita sambungkan dulu ya. Okey, sini jangan letak. Kita terus ke ini tadi. Okay. Terus ambil aja nih. So, tadi saya lupa letak penanda. okay, terus sini. Macam tu je korang. okay. untuk senang tengoklah letak penanda ya. Hmm. Itu aja, kurang macam tuh ya. Seterusnya ikut saja, oke. Okay. Cermat, kurang oke. Okay. Jadi mulut bank kalau kalau pattern ini saja ya. Kalau lagi yang satu tu tak. Itu tak. Itu roll by roll. Untuk pattern ini sahaja buat macam ni. Okey. Nanti saya akan share lagi hasilnya ya. Itu je.